Salam Malaysia Madani, Berita Parlimen, saya Vimala Kasturi Virasami. Rang Undang-Undang RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 diluluskan Dewan Rakyat menerusi undian suara majoriti. Ia ya, antara lain memperuntuk larangan menjual dan membeli produk tembakau, bahan merokok atau produk pengganti tembakau atau mengadakan apa-apa perkhidmatan untuk merokok kepada orang belum dewasa. RUU itu turut menyaksikan pengguguran peruntukan berkaitan generasi penamat rokok GEG iaitu larangan penjualan produk tembakau dan rokok serta larangan merokok bagi individu yang lahir pada 1 Januari 2007 dan seterusnya. RUU berkenaan dibentang semula bagi bacaan kali pertama Selasa lalu manakala bacaan kali kedua semalam 27 hari parlimen terlibat perbahasan mengenainya selaras kelulusan RUU berkenaan dewan rakyat turut meluluskan RUU makanan pindaan 2023 bagi meminda akta makanan 1983 Terdahulu pada sesi penggulungan RUU berkenaan, Menteri Kesihatan memaklumkan kos rawatan penyakit berkaitan rokok elektronik termasuk kecederaan paru-paru e-vali yang tinggi bakal ditanggung kerajaan jika tiada kawalan undang-undang dibuat menusi RUU berkenaan. Jumlahnya dijangka meningkat sehingga 369 juta ringgit setahun pada 2030 itu Kementerian Keuangan juga menganggarkan hasil kutipan cukai vape kira-kira 500 juta ringgit setahun. Walau bagaimanapun kajian menunjukkan kos rawatan bagi penyakit electronic and vape use associated lung injury evali adalah banyak 150,000 ringgit bagi setiap pesakit dan dijangka meningkat sehingga 369 juta setahun pada tahun 2030. Namun dipercayai jumlah sebenar adalah lebih tinggi sekiranya akta ini tidak diluluskan dan kerajaan bakal menanggung kos rawatan yang lebih tinggi. Jika tiada kawalan dibuat berkaitan rokok elektronik atau vape melalui rang undang-undang ini, maka lebih ramailah yang akan terdedah kepada risiko komplikasi penyakit akibat penggunaan rokok elektronik. Sementara itu, kos rawatan bagi penyakit tidak berjangkit NCD utama yang boleh dikaitkan dengan komplikasi merokok dianggarkan berjumlah RM9.65 bilion ringgit pada 2017. Data itu diperoleh daripada laporan kos langsung penjagaan NCD di Malaysia yang dikeluarkan tahun lalu. Bagi anggaran rawatan untuk merawat tiga penyakit kronik, kardiovaskular, kanser dan penyakit paru-paru kronik, Akibat komplikasi merokok adalah 8.77 bilion menjelang tahun 2030 ini diunjurkan. Selain daripada itu, kajian oleh Tan Q. White et al pada tahun 2019 telah melaporkan bahawa tabiat merokok dianggarkan telah menyebabkan kehilangan produktiviti sebanyak 275.3 bilion. Kos kesihatan ini adalah jauh lebih tinggi berbanding kutupan cukai rokok yang dianggarkan sekitar 2 hingga 3 bilion setahun. Dr. Zaliha turut menjawab isu peruntukan berkaitan generasi penamat rokok GEG yang digugurkan daripada RUU itu. Menurut beliau, perkara tersebut akan diteliti dari semasa ke semasa selepas penguatkuasaan bermula. Penelitian antara lain meliputi kesan RUU berkenaan terhadap penurunan prevalence merokok. Kertas putih cadangan dasar gaji progresif dibentangkan di Dewan Rakyat hari ini. Pelaksanaan dasar itu dijangka beri manfaat kepada 1.05 juta pekerja dengan andaian pemberian insentif daripada kerajaan sebanyak 2 bilion ringgit. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata ia akan melibatkan tambahan nilai KDNK benar 3.3 bilion ringgit. Ia juga akan memberi tambahan kepada caruman KWSP sebanyak 790 juta kerana sudah tentu gaji lebih tinggi maka caruman KWSP lebih tinggi. Dan tambahan hasil cukai pendapatan pula dijangka sebanyak 1.8 bilion ringgit pada tahun itu dengan tambahan seramai 37529 orang pembayar, pembayar cukai pendapatan baru bagi tahun pertama pelaksanaan Dalam sidang medianya, Rafizi memaklumkan 30 juta ringgit diperuntuk bagi pemberian insentif tunai pelaksanaan projek Green Tease Dasar Gaji Progresif yang bermula Jun tahun depan yang melibatkan penyertaan seribu syarikat swasta termasuk PMKS. Insentif berbentuk tunai itu disedia mengikut kadar dan kumpulan pekerja pada peringkat permulaan serta bukan permulaan. Bagi kumpulan pekerja peringkat permulaan, syarikat layak menerima kadar insentif pada nilai tetap sehingga maksimum RM200 sebulan selama 12 bulan jika membayar gaji pada kadar yang sama atau melebihi cadangan panduan kenaikan gaji tahunan. Bagi kumpulan pekerja bukan peringkat permulaan pula, syarikat layak menerima kadar insentif pada nilai tetap sehingga maksimum RM300 sebulan selama 12 bulan jika memberi kadar kenaikan gaji tahunan berdasarkan panduan kenaikan gaji tahunan. Mekanisme pembayaran sama ada secara tuntutan suku tahunan atau separuh tahun akan ditentukan kemudian. Mesyuarat ketiga Dewan Rakyat bagi penggal kedua Parlimen ke-15 berakhir hari ini. Sepanjang 32 hari mesyuarat mulai 9 Oktober lalu, Dewan Rakyat telah meluluskan belanjawan 2024 selain 11 lagi RUU juga 5 usul daripada kerajaan termasuk pindaan terhadap peraturan majlis mesyuarat. Dewan Rakyat telah menempa, menempa sejarah yang membanggakan kena tahap accountability badan eksekutif terhadap badan perundangan yang ini Dewan Rakyat berada pada tahap tertinggi menerusi keberkesanan urusan Dewan Rakyat kamar khas dan jatan kuasa jatan kuasa pilihan Dewan Rakyat ini adalah penting dalam memastikan fungsi dewan rakyat untuk semak dan imbang badan eksekutif dapat dilaksanakan dengan lebih efektif Dewan Negara pula akan bermesyuarat hingga 14 Disember. Hari ini, perbahasan RUU Perbekalan 2024 disambung semula. Senator Datuk Muhammad Ishamuddin mencadangkan skim subsidi kota diperkenal menerusi program subsidi bersasar yang bakal dilaksana tahun depan. Matlamatnya membantu ringankan beban sara hidup penduduk kurang berkemampuan di kawasan berkenaan. Saya mendapati golongan miskin bandar sebenarnya lebih mencabar berbanding golongan miskin di luar bandar. Jika kita bandingkan, kita boleh bercucuk tanam di kampung atau menangkak ikan untuk menyara hidup uh, di kampung. Namun bagi golongan miskin bandar, jika tiada wang untuk membeli bahan mentah, mereka memang akan mengalami kelaparan. Situasi inilah yang membimbangkan saya. Senator Datuk Lim Pei Hin pula menyambut baik pertambahan peruntukan yang disalur kepada bidang TVET menerusi belanjawan 2024. Ia berpotensi beri sumbangan besar kepada ekonomi negara. Sejumlah ringgit Malaysia 6.8 bilion telah diumum sebagai peruntukan keseluruhan bagi pendidikan TVET. Peningkatan dalam peruntukan ini amat baik memperlihatkan komitmen kerajaan terhadap pendidikan teknikal dan vokasional yang, yang sering kali disebut berpotensi besar bagi membantu ekonomi negara dan rakyat terutamanya bagi golongan belia dengan menawarkan pasaran mendapat pekerjaan pada kadar yang tinggi. Kerajaan tidak berhasrat untuk ambil cak jari menerusi pembangunan identiti digital nasional IDN. Walaupun ini di bawah MIMOS, bukan bawah KKD, tapi saya ambil kesempatan untuk jelaskan. Kita tidak berhasrat untuk mengambil cap jari. Ya. Digital ID ini adalah single sign-on. Ya. Kita cuba sampaikan kepada uh, rakyat ya. dan maklumat itu uh, tentang cap jari dan sebagainya itu ada pada uh, KDN bawah Jabatan Pendaftaran Negara. Sebelum ini KKD beri jaminan pembangunan IDN tidak akan jejaskan keselamatan data peribadi rakyat. Peruntukan RM13 juta ringgit disedia bagi projek pengukuhan pembangunan industri jagung bijian tahun ini. Projek bawah program pengukuhan keterjaminan makanan itu bertujuan meningkatkan pengeluaran jagung bijian untuk makanan ternakan. Bagi tahun 2023, seluas 271 hektar sedang dibangunkan melipatkan seramai 50 orang petani dan 10 syarikat dengan tumbuhan di negeri Perlis, Ketah, Pahang, Perak, Selangor, Johor dan negeri sembilan. 1846 hektar kawasan tanaman kelapa dibangunkan menerusi projek pembangunan industri tanaman kelapa sejak 2021. Dalam tempoh itu, Jabatan Pertanian menyediakan pelbagai insentif seperti penyediaan kawasan sistem perparitan dan pengairan, pagar dan jalan ladang. Kesinambungan tanaman kelapa sebagai sumber kekayaan baru diteruskan di bawah rancangan Malaysia ke-12 melalui projek pembangunan industri tanaman kelapa di bawah Jabatan Pertanian DOA dengan peruntukan sebanyak 15 juta ringgit bagi tempoh 5 tahun. Siasatan dan tindakan akan diambil terhadap anggota dan pegawai polis yang melanggar SOP ketika bertugas dalam sekatan jalan raya. Soal asal berkaitan sekatan jalan raya di kawasan Bukit atau di kawasan Sleko. Memang sekatan-sekatan tidak dibuat di kawasan kawasan berkenaan kecuali jika berlaku kes-kes kemalangan di kawasan-kawasan berkenaan -kawasan di kawasan Bukit, Selekoh itu bukan sekatan raya tapi lebih kepada soal mengawal lalu lintas Berita Parlimen berakhir di sini dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan.